بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله tuan-tuan pertama-tama kali kita merafakkan kesyukuran kita kepada Allah SWT dengan limpah kurnia tuan-tuan pada malam ini kita dapat berkumpul untuk kita mendengarkan beberapa hadis yang telah letakkan oleh Imam Nawawi rahimahullah. Mudah-mudahan dengan ada program ini tuan-tuan kita akan diberkati oleh Allah SWT dan kita mudah-mudahan akan ditingkatkan keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Insya-Allah tuan-tuan pada malam ini masih lagi dalam bab di antaranya adab-adab bermusafir. Adab-adab bermusafir. Sebelum tu kita dah baca iaitu beberapa hadis mengenai adab-adab bermusafir dan insya-Allah pada malam ini kita akan tengok tajuk baru yang diletakkan oleh Imam Nawawi rahimahullah iaitu tajuk bab istibab doa fi safar. Bab nak menceritakan disunatkan kita berdoa bagi orang-orang yang bermusafir. Orang yang bermusafir disunatkan. Jadi dalam bab ni tuan-tuan, Imam Nawawi rahimahullah datangkan satu hadis saja dalam bab ini nak menceritakan kita ni apa ni sunat kita berdoa ketika bermusafir. Di antara hadis tu yang diletakkan oleh Imam Nawawi rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathun da'awat mustajabat la shakka fihinna da'watul mazlum wa da'watul musafira wa da'watul walidi ala waladihi, rawa Abu Daud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasan wa laysa fi riwayatin Abu Daud ala waladihi. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa sabda ini tuan-tuan dalam hadis ini, thalathun da'awatin mustajabatun, ada tiga doa yang akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada tiga doa. La syakka fihinna, tidak ada keraguan lagi. Memang Allah Taala tunaikan. Siapa ya tuan-tuan? Yang pertama di sini ditulis da'watul mazlum, iaitu doa bagi orang yang kena zalim, orang diinayai, orang difitnah. Doanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dia orang Islam ataupun bukan beragama Islam. Ha tu dia. Taklah kita kata ya pasal pula orang bukan Muslim dikenakan juga. Kan? Mana boleh kan sebab dia bukan apa ni, dia bukan Islam. Tak. Tapi Allah menitikan ini keadilan. Keadilan. Maka orang yang bukan Islam perempuan kalau kena zalim juga kan, doanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Waktu ni dimakbulkan. Bukan orang Islam saja tuan-tuan. Orang kafir juga kalau dizalimi, diinayai, dimakbulkan. Itu doa orang yang ini kena zalim. Itu yang pertama. Jadi doa kena zalim ni tuan-tuan, Nabi telah berpesan kepada Mu'az bin Jabal ketika itu. Mu'az bin Jabal nak pergi ke Yaman. Apa Nabi pesan? Wahai Mu'az, jagalah dirimu daripada orang-orang yang terzalim. Sebab di antara orang yang terzalim ni, orang kena zalim ni, maka dia tidak ada penghalang ni. Tidak ada apa? Penghalang. Bermakna Yaman tu nak pergi dakwah tuan-tuan. Kan nak pergi dakwah bukan paksa kan tumbuk dia nak masuk tak ada. Kan sebab berhati-hatilah kata Nabi, doa orang yang kena zalim, doa katanya doa orang kena diinayai. Berhati-hatilah kata Nabi.
kerana doa dia tidak ada penghalang, maksud tak ada hijab, terus terus tak ada penghalang. Itu dia. Ini berkaitan dengan hadis, iaitu hadis pada Bukhari yang nak ceritakan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ni tuan-tuan, di antara para sahabat yang dijamin masuk ke syurga, tetapi dia telah difitnah oleh Usamah bin Qatadah ketika itu. Telah difitnah oleh Usamah bin Qatadah. Apa katanya? Maka kata Sa'ad bin Abi Waqqas, dia kata tiga perkara. Jika aku difitnah, aku nak orang ni tiga perkara aku nak doakan dia. Kata Abi apa ni? Sa'ad bin Abi Waqqas. Apa dia kata? Yang pertama, dia bangun kerana fitnah, kerana riak, dan inginkan nama ataupun pangkat. Maka kata Abi Waqqas, maka panjangkanlah umur orang ni, kata dia. Dia doa pada Allah Ta'ala. Ha, jadi orang ni fitnah kepada Sa'ad bin Waqqas ketika itu. Jadi Abi Waqqas ni doa kata, panjangkan umur orang yang fitnahkan dia ni. Orang yang fitnahkan dia. Lepas tu doa lagi, panjanglah kefakirannya. Miskin, tak kaya-kaya. Tak kaya. Nak ceritakan baru tuan-tuan, Sa'ad bin Waqqas ni terinai, dizalimi, difitnah, sehingga dia bermohon kepada Allah SWT supaya orang ni diberi balasan. Doa ke zalim, kan? Orang ke zalim. Maka dedahkan dia dengan balak bencana sepanjang hidupnya. Sepanjang hidupnya. Maka ketika tu Allah Ta'ala perkenankan. Maka parawi ni tuan-tuan, ketika dia pergi ke Kufah ketika itu, pergi Kufah saja, dia nampak ada seorang lelaki tua. Seorang lelaki tua yang duduk di tengah-tengah jalan, di pinggir-pinggir jalan. Ketika itu orang tua ni meminta sedekah. Minta sedekah, minta sedekah. Lepas tu beberapa tahun dia minta sedekah. Lepas tu dia datang macam ni, apa? Kalau ada orang perempuan-perempuan datang ni, diganggu je perempuan tu. Diganggu perempuan, maknanya anak perempuan tu macam cucu, apa tu? Macam cucunya, tapi diganggu je. Dia ganggu. Sehingga perawi bertanya kepada orang tu tadi, sepatutnya kamu duduk di dalam masjid beribadat, kenapa kamu duduk kat sini sambil meminta sedekah, sambil mengganggu budak-budak kecil yang sembahyang dengan cucu kamu, kamu ganggu dia, kan? Kenapa kamu begini, kan? Dengan matanya yang tak nampak, dengan bulu kening yang jatuh-jatuh semua, kan? Kenapa? Maka baru dikatakan bahawa aku ni yang terkena doa oleh apa ni, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebab aku fitnahnya, aku menzalimi. Maka Allah Ta'ala tunjukkan. Jadi bermakna tuan-tuan, orang apa ni, doa orang yang kena zalim dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang kena zalim. Yang kedua, wada'watul musafirah. Berdoa, doa bagi orang bermusafir. Allah Ta'ala perkenankan. Kenapa? Disebabkan kesusahan, kepayahan, kesulitan ketika untuk bermusafir. Ketika untuk bermusafir. Dan yang ketiga, wa da'watul walidi ala walidihi. Doa ayah kepada anaknya. Terus. Sama ada mak ataupun ayah doa kepada anak ni. Kalau mak doa baik pada anak, baiklah jadi. Kalau tengok anak dia tak baik, kan? Tak baiklah doa ni. Nah, tu dia. Sebab tu tuan-tuan, doa ni penting. Penting. Terutamanya semasa kita bulan Rejab ni tuan-tuan. Perbanyakkan doa. Doa tu kita meminta kepada Allah SWT tuan-tuan. Kita memohon kepada Allah SWT. Semoga juga beristighfar, kan? Kita memohon kepada Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Doa.
Ha, tu dia. Allahumma fili warhamni wa tub alayya. Perbanyakkan doa ni tuan-tuan. Terutama dalam bulan apa? Rejab ni tuan-tuan. Ha, perbanyakkan doa. Dan perbanyakkan membaca Al-Quran dan memperbanyakkan memberi sedekah, tingkatkan amalan-amalan ketika bulan-bulan ni tuan-tuan. Terutama bulan apa? Rejab. Banyak kelebihannya dalam bulan Rejab ni. Sebab tu Ibnu Hajar Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir menyatakan bahawa dalam nak menyatakan kelebihan dalam bulan Rejab ni, apa kata dia? Dinukil daripada Ibnu Abbas, Ibnu Abbas mengatakan bahawa kalau sesiapa buat maksiat di bulan Rejab ni dan bulan-bulan diharam oleh Allah SWT ni, kan, siapa yang buat maksiat maka dosanya berlimpah-limpah kali ganda daripada bulan-bulan yang lain. Maksudnya dosa banyak lagi, bertambah, dapat bonus lagi kalau siapa yang buat maksiat. Ini kata Ibn Abbas. Ha. Tetapi siapa yang buat amalan baik dan solat sunat, beri sedekah kan, itu dia, membaca Al-Quran, berzikir, jadi pahala dia berlipat-lipat kali ganda daripada bulan-bulan yang lain. Ha, bulan-bulan yang lain. Sebab tu ulama mengatakan perbanyakkanlah amalan-amalan soleh, terutamanya bulan Rejab ni, di antara ni bulan Rejab. Ha, jadi perbanyakkan doa tuan-tuan. Doa tak kira doa di masjid ke, doa kat rumah ke, kan, solat malam ke apa, doa kepada Allah SWT. Jangan tak berdoa. Ha, rugi kita tuan-tuan, rugi. Ha, jadi perlu berdoa. Jadi doa kepada ayah, kepada anak ni tuan-tuan, tak ada hijab, dimakbulkan oleh Allah SWT. Sebab tu tuan-tuan, kalau mak bapak budak ni contoh kan, cakap pun kena jaga kita kan. Cakap ayah ni, mak ni cakap kena jaga, jangan cakap lepas je. Ni bodoh kau, kata dia. Ha. Orang kata, tak reti lah. Kena berlapik. Kan? Kalau geram marah macam cakap bertuah dia cakap gitu kan. Ha. Dan kalau tengok orang dulu, tuan-tuan kalau marah anak dia, bertuah kata dia. Kan? Ha. Ni geram dia geram kan, tapi dia tak, dia bukan cakap yang tak elok. Ha, kan? Dia cakap yang berlapik contohnya. Kan? Zaman sekarang tuan-tuan, macam mana perkataan ada? Kan? Bodoh orang gila ke semua, semua termasuk tu. Takut cakap mak bapak tu. Bila kena mustajab tu tuan-tuan, oh, jadi betul-betul tahu. Kan? Jadi mulut mak bapak ni kena jaga mulut tu. Cakap yang baik-baik. Ha, sebab tu dia kata wa da'watul walidi ala walidi, itu apa ni, doa daripada anak ke, apa ni, ayah kepada anak ni, ayah kepada anaknya. Berikut tu hadis yang lain tuan-tuan. Kalau kita tengok hadis dia, dia antara doa iaitu doa ketika berbuka puasa. Mustajab juga. Ha, contoh kita puasa kan, terutama dalam bulan Rajab ni, Isnin ke hari Khamis ke kita puasa kan. Sebelum kita berpuasa tu, sebelum berbuka tuan-tuan, kita berdoa kepada Allah SWT. Minta kepada Allah Taala. Ha, kita doa. Jangan tak doa tuan-tuan, rugi. Pada masa tu mustajab tuan-tuan. Yang kita nampak, kata, yang kita nampak lain tuan-tuan. Tengok mi Bandung kan, oh, se-Bandung tu nampak, tengok tu se-Bandung kan. Tengok, oh, sedap ni, sedap Bandung kan. Mi goreng ada semua, dah tak ingat doa dah. Sebab aku dah lapar bunyi, kerung-kerung-kerung-kerung. Oh, dah tak tahan kan tentu. Ha, tapi kebanyakan kesilapan kita tuan-tuan, kita nunggu nak buka puasa ni, kita bercakap. Kan? Kita berbual. Kita lupa doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Di antara apa, tempat-tempat doa di mustajabkan ketika itulah tuan-tuan. Ketika kita nak berbuka puasa. Doalah. Tak kira puasa Ramadan ke, puasa sunat ke apa. Jadi berpuasa kita berdoa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan doa kepada pemimpin yang adil di antaranya. Pemimpin yang adil. Maksud pemimpin adil ni tuan-tuan iaitu pemimpin yang memahami agama Islam, Al-Quran dan hadis. Maksud pemimpin adil ni, dia takut bila buat satu perkara yang dimurkai oleh Allah SWT. Dia takut kalau benda tu mendatangkan dosa kepadanya. Itu pemimpin adil.
Jadi dia buat benda yang baik untuk mendatangkan pahala dan untuk orang lain juga. Itu yang dia nak. Tak ada rasuah, kan? Tak ada menindas orang yang zalim, tak ada menindas orang-orang yang orang miskin. Itu pemimpin adil. Dia fahami Al-Quran dan hadis. Taat dengan perintah Allah SWT. Apa yang Allah suruh buat, dia buat. Pemimpin yang bertakwa kepada Allah SWT. Itu yang kita nak cari, tuan-tuan. Itu dia. Yang ketiga itu, doa-doa orang yang zalim. Ini riwayat lain. Doa-doa orang yang zalim. Orang zalim. Orang apa ni? Yang dizalimi dan diinai. Jadi, sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni diletakkan dalam bab, iaitu bab istibak doa fi safar, iaitu bab sunat doa bagi orang-orang yang bermusafir. Hadis yang seterusnya tuan-tuan, babu ma yakulu iza nazala manzilan. Ini adab. Kita masih lagi dalam tajuk adab-adab ketika bermusafir. Bab nak ceritakan apakah doa apabila kita berhenti di sesuatu tempat ataupun satu persinggahan untuk kita rehat ke doa. Jadi Imam Nawawi rahimahullah datangkan dua hadis dalam bab ni, iaitu hadis yang pertama, An Hawlata binti Hakim radhiyallahu anha qalat, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نزل منزلا ثم قال. Doa ni tuan-tuan dah tahu semua, kan? Dah apalah. Apa dia? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, lam yadhurruhu syai'un hatta yartahila min manzilati dhalika, rawahu Muslim. Dah apa tuan-tuan dan kan? Dalam bak surat pun ada. Kita baca kan tiap-tiap pagi dan apa petang pun kita amalkan. Daripada Khawlata binti Hakim radhiyallahu anha telah berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, man nazala manzilan, sesiapa yang berhenti ke sesuatu tempat, maka hendaklah dia membaca doa, a'udzu bikalimatillahi tammati, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, min syarri ma khalaq, daripada keburukan makhluk yang dicipta, lam yadurru syai'un hatta yartahila min manzilati zalika, maka dia tidak akan memberi kemudaratan, tidak akan diganggu sehingga dia meninggalkan tempat persinggahannya itu. Jadi bermaknalah hadis tuan-tuan nak menunjukkan istibab disunatkan kita baca. Disunatkan kita baca. Kita di musafir tuan-tuan, musafir-safir jalan pergi mana-mana lah, ada orang ke tak ada orang ke tuan-tuan, kan, kita baca doa ni, kan. Duduk satu tempat ke, walaupun orang ramai tuan-tuan, kita baca doa ni. Sebab kita tak tahu, sekarang orang main yang mempukau, kan, sekali pegang ni, dah begitu dah, bagi duit, kan. Dia main-main ilmu sihir. Jadi apabila kita sampai satu tempat ni, kita baca doa ni. Kalau persinggahan mana-mana kita bermusafir, kita baca doa ni apabila kita berhenti, kan. Nak isi minyak pun, kan, kita baca doa ni. Kita baca doa ni, a'udzu bikalimati lahi tammati min syarri ma khalaq, baca doa ni. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni diletakkan dalam bab ma yaqulu idza nazala manzilan, bab kita disunatkan membaca doa apabila kita berhenti ataupun kita singgah di satu tempat. Kena jaga satu tempat. Dan apa ni, tempat sunyi ke sepi kan, bahaya kan, tu dia. Lepas tu dalam riwayat lain, hendaklah kita membanyakkan membaca ayat kursi tuan-tuan. Membaca ayat kursi walaupun kita dalam keadaan bermusafir. Bukan kita bermusafir ni tuan-tuan kita nak gembira saja, kan, nak enjoy saja, tak tuan-tuan, kan. Kita bermusafir tu kan kita nak cari keredaan Allah SWT. Doa tetap kita baca. Bukan kita enjoy kita lupa doa semua, tak ada, bukan. Kita berjalan tuan-tuan, kita tengok
yang Allah Ta'ala jadi nikmat yang Allah Ta'ala jadi buka dunia ni tuan-tuan, nak menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan tengok Allah Ta'ala jadikan pokok macam mana, kita pun fikir lah kan, matahari macam mana, udara macam mana, oksigen macam mana. Ha, tu dia, supaya kita berfikir sebagai hamba ni, berfikir. Sebab tu daripada pengajar hadis ni kata istibab, disunatkan membaca doa ni ketika persinggahan, sama ada waktu siang ataupun waktu malam. Tak kira lah mana tempat tuan-tuan baca doa, doa ni kan. Dan kita membaca ayat kursi, ayat kursi pun baca. Ha, kan? Ayat kursi. Ha. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni, letakkan dalam bab, iaitu bab babu mayyaku iza nazalan manzilan. Bab berhenti di satu tempat kita disunatkan membaca doa. Hadis yang kedua, wa Ali bin Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza safara fa aqbala laylu qala ya ardu rabbi wa rabbuki la a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki wa sharri ma khuliqa fiki wa sharri ma yadibbu alayki أعوذ بالله من شر أسد وأسود ومن الحية والأقرب ومن ساكن البلد ومن والدي وما ولدي روى أبو داود. Wah, semua baris bawah, ki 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 kan, doa tu dia. Semua baris bawah. Daripada Ibn Umar radhiyallahu anhuma telah berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia bermusafir. Kan? Dan maksudnya ketika tu waktu malam, hari dah gelap dah. Maka Nabi doa, Nabi kata apa? Ya ardu wahai bumi, kata Nabi. Rabbi ya wa rabbukillah, Tuhanku Tuhan engkau juga. Tuhanku Tuhan engkau juga, kata Nabi. A'udhu billahi min syarrika wa syarri ma fiki. Aku berlindung dengan Allah Ta'ala daripada kejahatanmu dan kejahatan apa yang ada padamu. Doa Nabi. Wa syarri ma khuliqa fiki, dan kejahatan apa yang diciptakan padamu. Wa syarri ma yadibu alayka, dan kejahatan apa yang apa ni yang merayap padamu. A'udzu billahi min syarri asadin wa aswadi, dan aku berlindung daripada keburukan apa ni, daripada kejahatan singa. Wa minal hayati wal aqrabi, daripada kejahatan ular dan kalanya kala jengking. Wa min sakinil baladi, di sini dia kata wa sakinil baladi, maksudnya al jinnu alladhi hum sukkanul ardi, iaitu jin yang tinggal di satu tempat. Aku berlindung daripada jin yang tinggal di sesuatu tempat di muka bumi ini. Wa min waladin wa ma walada, dan aku berlindung daripada waladin, ini dikata iblis. Walada makna syaitan. Nah, iblis dan syaitan. Jadi bermakna Nabi berlindung daripada semua perkara ni. Sebab tu Nabi berdoa ketika dalam bermusafir ataupun ketika singgah persinggah di tempat persinggahan. Ha, disunatkan baca doa ni. Ha, tapi biasa kita masuk baca doa yang ni lah. A'udzu kalimatillahi tammata min syarri hal ayat, pendek je. Tak apa baca doa ni. Doa panjang ni ke? Ha, ni doa panjang sikit tuan-tuan. Nak menceritakan kita musafir berhenti, kita baca doa ni. Kita pergi tempat lain pula kan, jalan lagi, terus jalan 2 jam lagi, berhenti baca doa juga tuan-tuan. Ha? Baca doa. Ha? Baca doa. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni, dia letakkan bab babu ma yaqulu idza nazala manzilan, iaitu bab nak ceritakan berapa disunatkan baca doa kita berhenti di sesuatu tempat. Ha, disunatkan membaca doa. Bab yang seterusnya tuan-tuan, bab istihbabul qudum ala ahli naharan wa qarahatu fil layli li ghairi hajat. Ya.
Bab nak ceritakan disunatkan, digalakkan pulang pada waktu siang hari, dan makruh jika kita pulang pada waktu malam. Wah, waktu malam. Ha, kita tengok tajuk pun dah gitu. Ya, besar pula tak boleh waktu malam kan? Alamak, kita dulu kan waktu sampai kita balik waktu malam kan? Ha, tapi kita dulu apa ni? Kita baca di sini dulu kan? Jangan kita apa pula ada macam ni kan? Tak boleh pula waktu malam kan? Ha, ni tajuk dia dulu tak? Tajuk dia. Bab istibab al-qudum ala ahli niharan wa qarahatu fil laili li ghairi hajat. Itu bab nak ceritakan disunatkan kita pulang pada siang hari kan, dan dilakukan pulang pada waktu malam jika tidak ada keperluan. Jadi Imam Nawawi rahimahullah datangkan beberapa hadis dalam bab ni, iaitu ada dua hadis saja. Hadis yang pertama, an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza atala ahadukumul ghaibata fala yatruqanna ahlahu lailan. Wa fi riwayatin, dalam riwayat lain pula, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yatruqa rajulu ahlahu lailan, muttafaqun alaih. Daripada Jabir radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, idza atala ahadukumul ghaiba, sekiranya kamu dah bermusafir yang begitu lama tak balik-balik kan, mungkin sebulan ke tiga minggu ke tak balik-balik musafir kan, lama kan tak balik-balik, fala yatraqunna ahlu lailan, maka kamu jangan kembali balik tu jumpa ahli keluarganya balik pada waktu malam. Sekiranya dia dah keluar bermusafir lama, tiga minggu ke contoh kan, empat bulan ke, jangan balik pada waktu malam. Oh, besar pula tak boleh waktu malam kan, kan. Ha, kan. Wa fi riwayatin, dari riwayat lain pula, anna Rasulullah nah, sesungguhnya Rasulullah melarang an yatruku ar-rajul ahlu lailan, iaitu mengetuk pintu keluarganya ketika waktu malam. Balik. Kita balik-balik kan, tengok pukul 3 pagi contoh, pukul 1 pagi ketuk pintu, tutup. Nabilah larang. Ha, Nabilah larang. Apa sebab tuan-tuan? Nak ceritakan hadis ni, nak ceritakan zaman dulu kan naik unta kan, naik unta kan, lambat kan, jadi kadang-kadang ada yang sahabat ni terbalik malam kan, balik malam ketuk mengganggu orang tidur contoh, tak boleh lah, tu je dia punya hikmah dia kan. Balik malam tengok-tengok dah pukul contoh 12 pagi, tutup siapa ketuk ni, tengok anak balik pening kepala, ayah ada bangun, mak ada bangun kan. Kecuali kalau dia beritahu tu lain cerita, ya malam ni saya nak balik contoh kan, dah beritahu, dah standby, tu lain cerita kan. Dah diberitahu pun mula-mula awal-awal dah bagi tahu. Kalau tak bagi tahu tuan-tuan, jangan balik. Tu dia kan, takut menyusahkan. Macam sebab tu dia kata lebih elok balik pada waktu siang hari. Balik siang hari. Terutama kalau dah musafir 3 minggu kan, 4 minggu Ataupun suami isteri contoh, suami tu tiba-tiba balik kan, dah 3 minggu kan. Dengan isteri tak bersolek apa, mengembang kan, buka pintu terkejut kan. Contoh misal. Salah satu sebab juga. Kecuali kalau dia beritahu, okay, ya, malam ni abang nak balik contoh 3 minggu, tu lain cerita kan. Ataupun ketuk pintu malam-malam, tunggu kan, lepas tu tak buka pintu, ketuk kuat lagi, tunggu kan, mengganggu orang tidur. Mengganggu. Sebab tu tuan-tuan, apabila kita nak balik mana-mana waktu malam ke, beritahu awal-awal, ni saya nak balik ni, beritahu, senang je standby kan. Standby, tengok. Tu dia cerita bab ni ceritakan disunatkan balik pada waktu siang hari kan, dan berlaku jika tidak ada keperluan. Tu je. Jika ada keperluan pada waktu malam, balik malam, bagi tahu dulu. Bagi tahu dulu. Tu dia. Begitu juga hadis yang kedua. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatruku ahluhu lailan
wa kana ya'tihim ghadawatan aw 'ashiyatan muttafaqun alaih. Daripada Anas radhiyallahu anhu telah berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak la yatruku, dia belum pernah pulang pada waktu malam Rasul, tetapi pada waktu siang. Wa kana ya'tihim, tetapi Rasul datang ke, pada mereka ghadawatan, pagi aw asyiyatan, ataupun pada waktu petang, maksudnya siang hari. Maksud siang hari, ketika nak balik, bukan nak musafir, tapi nak berbalik daripada musafir, daripada nak musafir. Jadi boleh tuan-tuan nak balik malam boleh, tapi beritahu awal-awal kan, bagi tahu awal anak ke ayah ke mak kan, kalau kita balik beritahu mak ni Along nak balik ni malam ni pukul 3 baru sampai contoh kan, pukul 2 mak dah tahu dah. Standby, kena beritahu. Katanya terkejut nanti kan. Sebab kalau orang yang dah berumur bila kena ketuk kejut je, lepas tu mak tak boleh tidur balik lah. Kan orang gitu kan, pukul 10 dah kena kejut lah. Biasanya dia tidur awal, lepas tu pukul 10 kena kejut, memang tak boleh tidur balik lah. Dia beritahu senang, bagi-bagi tahu dah, senang sikit, senang. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni, letakkan babu istibabu al-kudum ala ahlun naran, bab disunatkan pulang pada waktu siang hari dan makruh pada waktu malam jika tiada keperluan. Tapi masalah ni jika kita lebih tua tu lain cerita kan, lain cerita. Babu ma yakulu idha raja wa idha ra'a baladatuhu, bab nak ceritakan apabila kembali ke kampungnya. Dalam bab ni satu hadis yang Imam Nawawi datangkan. Apa hadis dia? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala aqbalna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam hatta idza kunna bi dharil madinah qala aibuna taibuna abiduna li rabbina hamiduna, doa. فَلَمْ يَزَلْ يَكُولُ ذَلِكَ حَتَّى قَدُمْنَا الْمَدِينَةِ رَوَى مُسْلِمْ. Daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, أَقَبَلْنَا مَا النَّبِي صَلَّى اللَّهُ وَسَلَمْ حَتَّى إِذَا كُنَّا بِهْزَارِ الْمَدِينَةِ. Maka tu ketika tu Nabi balik, nak balik ke Madinah ni kan, kembali kepada negeri ni, ke Madinah, sehingga Nabi nampak bandar Madinah ketika itu. Bila Nabi nampak Madinah tu, maka Nabi doa apa tuan-tuan? Aibuna taibuna, kami bertaubat dan kami menyembah kepada Rabbana, pada Tuhan kami, pujian-pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi baca doa tu. Falam yazal yakulu, maka Nabi terus sebut-sebut doa dia sampai Nabi masuk ke dalam bandar bandar Madinah tu. Tu masuk Nabi sebut doa ni, Nabi sebut doa ni, ibuna ta ibuna abina rabbina hamiduna. Jadi doa ni disunatkan saja tuan-tuan, apabila kita balik pada musafir kan, nampak kampung kita seramai, kampung mana tuan-tuan kan, kita baca doa ni. Ni disunatkan saja. Istihbab ni disunatkan apabila kita sampai tempat kita. Ni disunatkan. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah datangkan babu ma yaqulu idza raja'a wa idza ra'a baladatuhu, kepada negerinya. Jadi ini di antara adab-adab ketika bermusafir yang diletakkan oleh Imam Nawawi rahimahullah. Adab ketika bermusafir. Dan di antara adab-adab ni lagi, Imam Nawawi datangkan satu bab lagi, satu hadis juga tuan-tuan, nak ceritakan bab adab-adab bermusafir. Apa dia? Bab istibab ibtida'ul qadim bil masjid alladhi fi jawari wa salatu fi raka'ataini. Bab nak ceritakan disunatkan kalau kita balik daripada bermusafir, kita disunatkan solat dua rakaat di masjid ataupun di surau sebelum sampai di rumah. Disunatkan. Kalau kita tuan-tuan tak sabar-sabar nak balik, kan, lama tak jumpa, rindu kan, macam tu, tak sabar. Tapi banyak orang lepas pandang ni benda ni kan. Tetapi sebelum sampai rumah tuan-tuan, kalau masuk rumah dah tak ada lah,
Bukan okey, masuk rumah dulu. Baru pergi surau dekat itu di masjid, baru solat, tak ada. Habislah. Sebab apa? Utama dia nak jumpa keluarga dia dulu. Niat dia. Kan? Di antara hadis yang Imam Nawawi rahimahullah datangkan, apa dia hadis dia? An Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin bada'a bil masjid fa raka'a fi raka'atain muttafaqun alaih. Iaitu daripada Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana, apabila dia balik daripada musafir, maka dia mulakan di masjid dulu. Nabi pergi masjid, tuan-tuan. Faraka'a fi rak'atain, maka dia rokok, iaitu dia buat dua rakaat solat solat sunat. Bagi yang dekat ni masjid, yang jauh tak payah. Ha, tengok jauh 20 km pergi. Tak payah. Kalau sampai rumah tak apa, masuk rumah je. Kan? Ha, tu dia. Tapi kalau sampai apa ni, dekat di masjid kan, rumah je, pergi masjid dulu. Solat dua rakaat dulu. Ha, tu dia. Dari riwayat lain pun mengatakan juga, tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak memusafir pun disunatkan solat dua rakaat nak pergi. Kan? Nak pergi contoh, nak pergi KL ke apa, solat dua rakaat dulu di rumah. Kan? Okey, lepas tu pergi musafir. Kan? 14 hari ke contohnya. Lepas tu balik kat rumah tu lah, kan. Tuan-tuan masuk rumah ya, solat dua rakaat lagi. Ketika masuk rumah, disunatkan, bukan wajib. Disunatkan. Disunatkan. Begitu juga hadis ni, tuan-tuan. Maka istibab disunatkan solat sekurang-kurangnya dua rakaat bagi siapa yang dekat di masjid ataupun surau pun boleh, tuan-tuan. Rumah dekat surau kan, tuan balik musafir, pergi surau dulu, ambil wuduk, solat dua rakaat, salam, lepas tu pergi di rumah. Ha, ni disunatkan. Kalau masjid jauh kan, kalau surau jauh, ha, tak payahlah, tak apa kan. Kita tengok atau hadis lain pula, iaitu hadis mengatakan bahawa sampai di rumah kita solat dua rakaat. Kan? Ha, solat dua rakaat. Ha, tapi kebanyakannya tuan-tuan dah balik tu lepak. Letak beg dan semua. Sedap kipas kan. Ha, tu dia. Jadi disunatkan buat, disunatkan saja. Sekurang-kurang pun tuan-tuan, kalau kita buat pun dalam seumur hidup pun dapat sekali dua kali pun jadilah. Kan? Cuba buat. Dapat sekali dua kali jadilah, tak apa. Kalau tak buat selalu kan, buat sekali ni dah kan. Ha, benda ni sunnah yang dah ditinggalkan, dah dilupai. Ha, dah dilupai orang ramai. Ha, tu dia. Sebab tu Imam Nawawi rahimahullah dia mengambil hadis ni, letakkan istibab, iaitu disunatkan kita berbalik daripada musafir, kita solat dua rakaat di masjid. Rasa setakat tu ya tuan-tuan. Mudah-mudahan tuan-tuan dapat faham daripada hadis yang ditetapkan oleh Imam Nawawi rahimahullah, terutamanya dalam bab bermusafir. Lagi kita masih lagi dalam bermusafir, insya-Allah nanti bab terakhir, nanti yang terakhir juga bab musafir kan. Ha, tinggal satu tajuk lagi. Mudah-mudahan kita faham dalam bab-bab ni tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat amalkan dalam apa ni, setelah kita merci hadis ni, apa yang baik kita ambil tuan-tuan, kita amalkan, apa yang tak baik kita tinggalkanlah. Kita mulakan yang baru. Terutama dalam berwajib ni tuan-tuan, kita perbanyakkan amalan kan, kita perbanyakkan untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah Taala dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Taala. Ni bulan Rejab ni tuan-tuan. Boleh. Kan? Ha, tu dia. Kita rebutkan. Kita rebut. Rasa setakat itu saja kita sudah yang tasbih kafarah dengan surat al-Asr. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.